Okay, so hello and assalamualaikum everyone. Alright, so I hope you guys are in a very good health, very good day, very good in everything lah. Okay, so in this video saya nak discuss about absolute inequalities. Okay, so we have 4 questions altogether. 13, 14, 15 and 16. So I'm just gonna go through my suggested solution, apa yang saya tulis, and saya akan explain dekat awak based on that thing. So I'm not going to write it one by one, okay, so, tapi saya akan explain one by one apa yang saya buat tu, kenapa saya buat macam tu, okay. And then at the end of it, I'm going to recap what have we learned for chapter 2, and then kita tengok sikit example on intersection dengan union. Sebab based on the Google form yang saya tanya, most of you who responded are still having problems with finding intersection, finding union region, and also the dense circle and the empty circle. Macam mana kita nak buat that thing. Okay, so jom kita terus start. Okay, so for the first one, okay, so number 13A. So I just pick one part from each question. So contohnya soalan 13 I just pick A lah. So soalan 14 I just pick another part. Okay, so satu soalan sahaja untuk setiap soalan. Gitulah. Okay, so kita nak solvekan absolute value inequality. Tak kisahlah dia inequality ke, di equation ke, tapi kalau dia absolute value, so untuk awak solvekan dia, you need to make your absolute on the left hand side. You need to bring your absolute on the left hand side. So kita punya aim, kita nak bawa dia ke sebelah kiri. Okay, so saya dah tulis dekat sini, we want the modulus on left hand side, we don't want it on the right. Okay, so kenapa saya tak nak letak dia dekat sebelah kanan? Okay, so let's say okay, contoh tengok soalan ni. So this question, kita punya absolute is on my right hand side, on your right hand side. Okay, so first aim kita is kita nak tinggalkan absolute saja. Okay, so we just want absolute alone without plus or minus anything. Okay, so saya bawa satu ke sebelah kiri. This is what I get. Okay, so from here, if let's say lah, saya tak bawa modulus tu dekat sebelah kiri, I didn't bring this one to here. Okay, so saya tinggalkan kat sini. So saya takut awak akan confuse dekat dia punya inequality ni. Okay, so when we look here, this is less than. Less than meaning we want to find the intersection n. Tapi kalau awak rearrange, when you rearrange it back, when the modulus is on the left hand side, it's gonna be greater than. So when greater, it's gonna be union. Dia akan jadi or. So dia contradict dekat situ. Okay, so that's why you need to always make sure that your modulus is on your left hand side. Ni benda penting awak kena pastikan. Okay, so tu adalah the next thing yang kita nak after kita dah jadikan modulus kita dekat satu belah sahaja. Okay, so sekejap saya tulis yang nombor 1. Nombor 1, modulus on one side. One side. Ya, cincang. Settle. Okay, so bila dah settle modulus on one side, and then barulah kita buat modulus on left hand side. Kalau awak nak buat terbalik pun tak apa. Maksudnya awak tukarkan dulu modulus kat sebelah kiri, and then baru awak jadikan dia just one side dekat left hand side. Okay, dia mesti left hand side, right? Okay, so dah settle dekat sini. Okay, so our focus is dekat sini. This is our focus. Kita tengok pada inequality yang before kita guna basic definition untuk buka dia punya modulus. Okay, so awak jangan tengok dekat sini. You don't look at the original question. Kalau awak tengok dekat original question, you have less than. Okay, kalau less than n. Okay, so kita tak nak tengok dekat original question. This one jangan tengok dah. Lupakan dia. Kita move on. Okay, so awak tengok dekat sini sahaja. This is your focus right now, right before you open the modulus by using basic definition. Okay, so this is one. This is it. Gitu. Okay, so kita nak greater. Okay, so bila awak buka dia punya modulus,
the first one you have everything, but you just eliminate the modulus sign. Okay, awak buang je palang ni, letak kat sini. Settle. Okay, so itu the positive part. Okay, so for the negative part, there are two ways in which you can write it. Okay, so cara yang pertama saya dah tulis dekat situ. This is the first method. Maksudnya, awak salin sahaja everything, tapi awak tukar dia punya sign. Sign inequality ni bertukar. So this one is greater, this one is less than. But when you do this, you need to put negative sign on the on the right hand side. Okay, so tu first cara. Okay, saya tulis dekat sini first cara. Okay, second method, awak boleh buat dia as in, awak salin je everything. T minus 5. Oopsie. Sabar, salin everything greater than or equal to 2. Tapi awak letak negatif pada depan yang ada modulus tadi. Okay, so awak salin everything mula-mula, salin je semua, tapi jangan lupa letak modulus. Jangan lupa letak negatif kat sini. Okay, so this is the second way in which you can write the negative part of the modulus. Okay, sebab dia sebenarnya tak ada beza pun. It's just that yang ini dia macam ringkasan. Okay, so bila awak bawa negatif ni to the right hand side, dia akan jadi sama juga macam yang ini. Okay, so maksud sama. So bila awak bawa yang ini pergi ke sebelah sini, okay, so dia punya sign akan berubah. Dia akan ada negatif kat depan. So it's the same thing actually. Okay, so either you want to write it this one dulu, ataupun awak nak terus tulis yang ini pun tak ada masalah. Both are the same thing actually. Okay, dua-dua tu benda yang sama. Okay, so jangan confuse. If awak nak buat cara yang pertama, cara yang kedua ni, awak salin everything, just put negative sahaja dekat yang depan yang ni. Okay, if you want to do the first method, the one in the video, awak salin yang belah kiri, yang ada modulus tadi, tapi awak kena tukar dia punya inequality sign, and then you put negative. Okay, kalau awak nak senang, awak buat yang ini. Awak salin semua, letak negatif. Saya tahu. Okay, so depends. Ada orang rasa yang ini senang, ada orang rasa yang bawah ni senang. Okay, but both methods are correct. Alright, so settle dekat situ. So, this one, bila awak buka, when you use basic definition, this one is gonna tells you whether it's greater or less than, whether you need to use or for union, or you need to use and for intersection. Okay, so you need to write this one. This is compulsory. Ni wajib. Okay, kalau sini greater, awak kena tulis or. But if this one is less than, you need to write here and. Dia wajib. Okay, so kita daripada situ, kita tahu yang ini nanti jawapan dia, kita akan unionkan dengan yang ini. Kalau contohnya yang ini greater, so yang ini punya jawapan, awak akan AND-kan dengan yang ini. Gitu. Okay, so daripada sini dah settle. Okay, you work on the left hand side, settlekan sampai habis. And then you work on the right hand side, settlekan sampai dapat jawapan. Okay, and then put it in a number line. Okay, so remember, bila awak nak solvekan modulus absolute inequality, okay, so kita memang akan end dengan number line. Kecuali satu case sahaja yang tak perlu number line, which is yang bila ada modulus dekat dua-dua belah. So awak ada modulus, macam ni. So you have modulus on both sides. So this one nanti bila kita squarekan dia, kita akan dapat quadratic inequality. Quadratic inequality. So kalau quadratic inequality, awak terus boleh buat table or graph. Okay, so this one tak perlu number line pun. You don't have to do a number line pun actually. Yeah. Okay, terus je. Okay, so selain daripada yang ini, other than this case, you need to use diamond method. Okay, so diamond awak pecahkan dia and then awak combinekan dia by using a number line. Settle. Okay, so let's take a look at this one over here. So saya terangkan juga macam mana kita nak cari the region of union. Okay, region of OR kat situ. So this one on my left is for this one. We have
T is less than or equal to 6, okay, so dia ada equal sign over here. So bila equal sign maksudnya C6 is included. Nombor 6 tu termasuk. Like let's say like kita masukkan 6 into this one, dia akan dapatkan value yang sama dengan atau lebih daripada 2. Itu maksud dia. Okay, so awak boleh masukkan 6 tu. So, bila kita boleh masukkan 6 yang menjadikan nilai tu sama ataupun lebih daripada 2, awak buat bulat kat sini. It's gonna have colour. Okay, and then dia less kan. So, bila less, dia pergi ke sebelah kiri lah. Okay, and then for the purple one, dia adalah greater than or equal to 14. So, again, dia ada equal. Kalau awak cuba masukkan dalam ni, substituting T equal to 4 into this one, you are still going to get greater than or equal to 2. Tak percaya, boleh cuba. Okay, so sebabkan ada equal, that's why dia ada warna. Bila ada equal, ada warna. Ada equal, ada warna. Awak ingat macam tu je. Okay, bila ada equal, ada warna, jadi close bracket. Okay, ada equal, ada warna, jadi close bracket. Okay, and then dia nak union. Okay, so union konsep dia adalah unite. Dia bergabung. Kita ambil sahaja semua yang ada pada bawah line kita. Pada line kita tu, bukanlah pada bawah, like pada line kita tu, apa yang ada, apa yang lalu, apa yang sentuh, apa yang langgar, semua kita ambil. Okay, so before awak boleh ambil, you need to shade the area first lah untuk nampak. Okay, so saya shade yang warna hijau ni, dekat 6 ni saya buat putus-putus, line putus. Okay, and then saya shade sahaja macam tu. Okay, and then untuk 14 ni pun sama juga. So saya buat garisan putus, and then saya shade the area. Okay, so based on the shaded area tu, itulah jawapan kita. But we don't want our answer in just shaded area. We want it to be written in a mathematical form, either in interval form or solution set sahaja. Okay, so awak mesti tukarkan bentuk dia kepada yang ini. Okay, so kita tengok dulu belah kiri. So belah kiri awak tengok, dia start daripada mana sampai mana. So it starts with negative infinity and it ends with 6. Okay, and it has color over here, so it's gonna be close bracket. Okay, and then look at the one over here, the warna purple here. Okay, so it start with 14 and it goes to the right. So to the right meaning that it's gonna be infinity. Infinity is always open bracket. Okay, and then this one it has color, so close bracket kat situ. Okay, and then kita ada dua jawapan. We have this one and we have this one. So in order for us, we need to take both. Kita bukan nak satu sahaja, kita nak dua-dua. So that's why kita letak union. So kita menggabungkan jawapan kita ada tu menjadi satu jawapan sebab kita nak dua-dua. Okay, that's why kita letak all. Okay, settle. Right, so I need to betulkan this one. It's supposed to be T lah. Sebab kita guna T not X. Okay, be extra careful for that. Okay, so number line sepatutnya dia ada dekat sini ada T. Kalau lah dekat sini X, this one is going to be X lah. If let's say this one here is Y, this one is going to be Y as well. Settle. Okay, that's it for the first case. Okay, so this is the case where you have modulus on the left hand side and then constant or linear on the right hand side. Okay, so that's it for number 13A. Okay, let's move on to 14B. Okay, so find the range of values of x that satisfy the following inequalities by using the basic definition. Okay, so for this one, dia memang dah cakap dekat sini by using basic definition kan. Okay, so memang kita akan terus guna basic definition lah. Alright, so kita punya step number 1 is to make sure that our modulus is the only thing left on our left hand side. Okay, only modulus on left hand side. So sekarang ni dah settle, dia dah siapkan untuk awak modulus sahaja kat sebelah kiri. So then you just have to use the basic definition to open the modulus, to eliminate the modulus. Okay, so this is my first definition. This is my positive part. Okay, so ini sebenarnya positive part saya. Sorry, saya highlight semua. This is my positive part. Okay, your focus dekat sini sebenarnya. Sini. Okay, and then this is my negative part. Okay, so negative part yang ni saya guna cara daripada dalam video. Okay, so kalau cara daripada dalam video, dia letak negative sign dekat right hand side and then they change the sign. Okay, so yang belah kiri still sama. But I just
change this inequality to less than, and then this one I put negative. Okay, kalau nak guna lagi satu cara, which is kita salin sahaja semuanya less than x square, minus x square plus 4. This one, and then I put negative kat depan. This one pun also can, tak ada masalah. Sorry, sepatutnya gitu. Okay, so saya suka guna yang ni sebenarnya sebab saya salin je semua. Okay, this one I literally copy from this one. It's just that saya buang dia punya modulus ni. Okay, and then I put negative sign dekat depan tu. Okay, kalau awak nak guna cara yang warna hijau saya highlight ni pun boleh juga. Maksudnya awak bawa negatif ni ke sana and then tukar sign and then just expand the negative dekat sini and dekat sini. Okay, settle. Alright, so this involve a quadratic inequality. So quadratic inequality ada dua cara untuk kita solvekan. Either you use table of sign or graphical method. Okay, so in this case I use the table of sign method. Okay, so table of sign method macam biasalah. So kita akan solvekan dia seperti mana kita solve quadratic equation. So you need to bring everything to the left hand side. Okay, and then just 0 on your right hand side. Okay, and then bila dia dah jadi dalam bentuk yang paling simplified, saya tulis kat tepi ni, dia mesti in simplest form ever. Simplest and x square positive. Sorry guys, tulisan saya memang buruk. Kalau dekat iPad masa kelas. Okay, so ni ada dua benda awak mesti pastikan. Dia mesti dalam simplest form and x square tu mesti positive. Okay, so let's say dekat depan ni, dekat sini dia 2, dekat sini dia 4, dekat sini dia negative 6. Okay, so awak kena simplifikan dia dulu. So 2, 4 and 6 dia ada factor of 2. So awak kena factor out dulu, 2 tu keluar baru awak boleh tekan masuk dalam calculator. Sebab kalaulah contohlah awak tak tekan kan, awak tak masukkan dalam calculator. Contohlah kalau awak tak simplifikan dia dulu, when you like expand balik this one, x times x is gonna give you x square, not 2x square. So dekat situ awak akan hilang markah. Sebab awak tak fully factorize dia. Awak tak tunjukkan macam mana 2 tu boleh hilang. Like, how come x times x is 2x square? Tak tahu kan? Macam mana kan? Hilang kan? Okay. So, awak kena fikir benda tu. Right? So, before kita nak masukkan quadratic expression kita in a calculator, dia mesti dalam simplest form ever. Okay. So, inequality, dia ada tambahan, dia mesti positif. X square tu mesti positif untuk senangkan hidup awak. Okay, so saya padam balik. Alright, so okay, so ini jangan lupa letak. Awak kena letak or. Okay, so bila awak buka kat sini, sini satu lagi or ni wajib ada. Okay, kalau dia less than dia jadi n lah. Okay, so belah kiri ni saya rasa tak ada masalah sebab dia boleh factorize. Root dia tak ada masalah. Okay, so awak dapat 1 dengan 3, negative 3. Something that our brain, our cute little brain can think of. Okay, so for this one on the right hand side, it is something that our brain cannot think of. Okay, so yang ini, nombor ni, kita punya akal tak tercapai pun untuk jadikan dia root, untuk jadikan dia dalam satu factor. Awak tak boleh nak fikir benda tu. Okay, so for this case, for this right hand side yang ini, awak boleh guna dua cara. Sama ada awak guna CTS or awak guna quadratic formula. Tulisan saya. Okay, so dalam case ini saya guna CTS dekat sini.
Okay, kalau awak nak guna quadratic formula pun boleh, tak ada masalah. I think it's easier. Alright, so but before you use these two method, either one of the method, you need to let it equal to x first. You need to let it equal to 0 first. Sorry. Okay, so kenapa nak kena equal to 0? Sebab kita nak cari root. Root memang kena equal to 0 first. Okay, so barulah kita boleh simplifykan dia x dapat kat depan. Okay, barulah kita boleh dapat quadratic formula ni yang x equal to minus b plus minus bla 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 tu. Okay, so bila dah dapat macam ni, masukkan balik dalam bentuk faktor. So kenapa kita nak masukkan balik dalam bentuk faktor? Sebab kita nak guna dia dekat sini. We want to use it back in the table. Okay, so that's why. Kalaulah contohnya soalan tu melibatkan equation, maksudnya dia equal to 0 dekat sini kan. So this one over here, it's equal to 0 instead of greater than 0. Okay, so bila dia melibatkan equation, kita nak cari nilai x. So terus sampai sini, terus sampai sini dah settle, tak ada masalah. Tapi sebabkan yang ini kita nak guna CTS, kita nak guna table of sign. Kita nak masukkan balik dalam table kena ada factor. So that's why bila dah sampai sini, kena masukkan kat sini balik, baru boleh guna dalam. Sorry. This one. Okay. So, kejap saya highlightkan untuk awak. This one. Dah settle. Baru masuk balik. Gitu. Okay. Lepas tu, baru bawa turun. Macam tu lah. Okay. So, settle. Saya rasa itu sahaja. Okay. And then, awak kena fokuskan awak punya mata pada sini. Okay. So, that's our focus. Dekat sini. Untuk yang belah kanan, yang belah kiri dekat sini. Okay. Kita jangan tengok yang awal ni dah. Dia tak ada kaitan dah dengan kita. Yang ni pun awak jangan tengok dah. Awak tengok yang paling terakhir sekali. Yang dah dalam bentuk faktor ni. Gitu. Okay, so bila dah settle yang itu, this is your answer. Okay, awak biasakan diri awak to bring down the interval dekat bawah. So, ini bawa dia turun bawah. This one, bawa dia turun bawah. Okay, saya copy, paste. Okay, and then this one, saya copy juga. Saya paste kat bawah. Okay, so I have two region of answer. So just put the union sign. Okay, same goes for this one. Okay, awak bawa yang ini ke sini. And then bawa yang ini ke sini. Letak union sign. Okay, yang tu buat sendiri. Okay, so dah siap dua-dua table. Baru combinekan dia by using a number line. Okay, so bila kita buat number line ini. Okay, so saya padam. Let me padam mic. Okay, so our concept right now is we want union. Okay, so kita nak union maksudnya united. Semua yang ada di bawah line, semua itu kita ambil. Okay, tak kisahlah kalau satu tu ada, satu tu tak ada. Tapi kita nak je, ambil je lah. Tak payah nak tunggu dua-dua ada. Ambil je, salah satu ada pun kita kira, ambil juga. Okay, so jom kita tengok satu-satu. Warna orange. Okay, so awak kena buat number line yang betul lah. These need to be correct. Okay, transfer betul-betul, jangan silap. Okay, atas ni dah betul dah. Tiba-tiba bawah ni salah, terus hilang markah kat sini. Okay, this one dia ada markah, tak silap saya. Sebab barulah daripada sini, from here baru awak boleh dapat yang ini. Okay, you don't skip steps. Buat je number line. Okay, so bila kita tengok number line kita sekarang. Okay, so kita nak union kan. So, mana-mana di bawah number line tu semua kita ambil. Okay, so kita tengok warna hijau dulu lah. Okay, so let's take a look at the green number line first. So, saya ada dia daripada belakang. Belakang ini kita panggil dia sebagai negative infinity. So, saya tarik dia sampai bawah. Sampai jumpa line saya yang warna hitam ni. Sampai jumpa saya punya number line of x. This one. Okay.
So, and then dia pergi sampai mana? Dia pergi sampai sini. Okay, settle yang itu. And then saya tengok lagi, saya ada yang mana? Hijau, saya ada yang ini, atas ni. Okay, bawa je sampai bawah. Okay, and then dia pergi sampai positive infinity. Okay, so ada tak lagi? Okay, let's see. Sekarang kita dah settle yang ini. Okay, yang ini pun dah ada. Ada tak lagi mana-mana number line yang boleh awak ambil? Yang ada lagi. Sebab kita nak union kan kita nak ambil semua. So, ada tak lagi mana-mana yang tinggal? Ada, which is yang warna purple tu. So, awak tak tengok lagi warna purple yang ni. Dia ada lagi kat sini. Dia pergi sampai hujung sini. Okay, so kalau ikutkan number line yang ini, dia dah ada yang ini di kawasan. Dia dah ada dekat yang hijau ni. Okay, so tambah je lagi dengan yang ini. Alright, so let's shade the area yang terkepung oleh dotted line saya tu. This one. Okay, and then this one. Ada kita ada belakang ni. Okay, so kita fokus dekat sebelah kiri dulu. Okay, so awak tengok dulu kat sebelah kiri ni sekarang. Okay, so dia nombor paling kecil, kita ada 2 region sebenarnya. Okay, so awak fikir dulu macam ni. So ada berapa banyak kawasan kita punya shaded area region sekarang? Berapa banyak shaded area yang kita dah shade? Okay, so ini yang pertama, ini yang kedua, semua ni. Okay, let's say lah awak nak pecahkan dekat sini. Boleh, tak ada masalah. Okay, so kita pecahkan dulu. Contoh kalau awak nak pecahkan. Okay, so saya padam. Okay, so tengok yang pertama dulu, yang belah kiri tu. So belah kiri dia start daripada negative infinity. Nombor paling kecil dia boleh pergi dekat sini adalah negative infinity. And then awak jangan tengok yang warna purple ni. Sebab warna purple ni dia ada juga kat dalam hijau ni. So awak ambil je semua warna hijau ni. Okay, ambil je semua. Tengok dia dah hilang kan dekat dalam hijau tu. Sebab saya shade sekali semua. Okay, tengok purple dia hilang. Sebab hijau semua dah ambil. Okay, so dia daripada negative infinity sampai negative 6 plus 1. Okay, and then infinity is always open. Tak kisahlah negatif ke positif. Okay, and then this one over here, dia adalah empty circle. Kenapa dia empty circle? Bila awak tengok dekat sini, dia adalah open bracket kat sini. Okay, patah balik. Kenapa open bracket? Sebab dekat sini tak ada equal sign. So, bila tak ada equal sign, dia jadi open bracket, dia jadi empty circle. Okay, so kat sini pun empty circle. Okay, so biar dulu. So, tengok yang kedua pula. Kita punya kawasan yang kedua. Okay, so let's say lah tadi saya cakap saya nak pecahkan dia kepada 2 bahagian. Ini bahagian pertama saya, warna hijau. And this is my second region. Contoh Okay, so saya pecahkan dia kepada 3 bahagian. So, yang warna hijau tu dia daripada 1 sampai 6 tambah 1. Okay, so sini adalah line purple kan. So kalau tengok dekat sini, bila line purple kita tu langgar dekat, maksudnya dia terus je, dia tak berhenti. So dekat sini sebenarnya dia ambil nilai 6 tambah 1 tu. So bila dia ambil, maksudnya dia adalah close bracket. Okay, so ini open. Right, so warna merah pula last region yang saya ada. Okay, so kalau tengokkan yang itu dia adalah daripada yang hijau ni. So, bila daripada yang hijau, dia daripada 6 tambah 1 sampai mana? Sampai positive infinity. So, positive infinity always open bracket. Okay, and then kalau tengok dekat sini, dia adalah empty circle. Kalau empty circle, maksudnya dia tidak termasuk. So, dia jadi open bracket. Okay, so sekarang kita nak combinekan ke semua jawapan kita. Letak sahaja union. Okay, tapi awak kena tengok satu benda lagi. So, dekat sini kan kita menggunakan konsep union kan. Kalau konsep union, bila dekat atas ni tak ada, bawah ni ada, kita anggap dia sebagai ada. Sebab kita nak union. Okay, so union ada satu pun cukup lah. Kita ambil. Okay, so dekat sini ada, dekat sini tiada. So dia jadi apa? Dia jadi ada. So you just combine your answer. Awak gabungkan je jawapan awak. Awak buang yang ni. Buang yang tengah ni. Okay, so your final answer is, ambil balik yang belah kiri ni. Sorry. This one, copy, paste over here. Ya ampun.
Okay, and then you combine it with the one yang tinggal 1 sampai infinity. This one, settle. So ni jawapan kita. Okay, so I hope you understand my explanation very well. If you still having doubts or problems, please do let me know or your current lecturer know. Right, so next one. Okay, so this one soalan melibatkan rational. Bila kita tengok dekat sini, dia ada fraction inside the modulus. Okay, so dia nak solution set jawapan dia. Oh, okay. Nampak saya pun careless. Okay, so dia nak jawapan dalam bentuk solution set. Okay, so apa yang kita nak buat sekarang ni adalah we want to have only modulus on the left hand side. So saya nak modulus je dekat sebelah kiri. Okay, so mula-mula saya bawa 4 ke sana. So saya dapatlah macam ni, negatif 3. Saya nak modulus sahaja dah settle. Tapi saya nak modulus yang positif. I want the positive part of the modulus. So saya darabkan everything sebab saya nak eliminate the negative one. Okay, so when multiplying inequality with something negative or dividing it with something negative, your sign is going to change. Okay, so instead of going to the right, greater than or equal to is now is less than or equal to. Yeah, okay. And then jangan lupa, kita nak define dia, awak kena letak n. Okay, so pecahkan dia kepada 2 bahagian. So ini saya ikut based on the video. So saya dah explain kat awak before this banyak kali. So saya tukar the sign to greater than. So this one kan less than, so I change it to greater than, and then I just put negative. If you don't want to do it like this, and then just follow sahaja yang ini jadi less than or equal to, then put negative kat depan ni. That's also correct, no problem. Okay, so settle dekat sini. Okay, so sampai bawah. Okay, dekat sini. So I remind you again, your denominator, it cannot be equal to 0. So what is the value that will make your denominator 0? So value tu adalah root dia sendiri, nilai root tu sendiri. Ni, this one, x equal to negative 1. Cuba awak masuk dalam ni, x equal to negative 1, awak dapat kosong. So awak dapat negative 5 times negative 1 divide by 0. You cannot divide something by 0, it's undefined, math error. Okay, so that's why kita letak not equal. Dia tak boleh equal. Walaupun dekat sini dia boleh equal, tapi dia tak boleh equal. Okay, tak boleh. Right, so masukkan sahaja dalam table. Okay, so dah siap table saya. Okay, so fokus kita ni, tengok ni, this one saya highlight. Yang ini less than. This one more than. Okay, betul-betul before awak masukkan dalam table. Kalau kat kuadratik tadi sama juga. Lepas kita dah factorize, betul-betul before kita masukkan dalam table. Okay, so rational inequality pun sama juga. Awak tengok pada sign yang betul-betul before kita masuk dalam table. Sini betul-betul before masuk table. Okay, so settle. Okay, and then familiarize yourself by bringing this down. This one, and this one down. And just put the union sign. Okay, biasakan diri awak buat macam tu. Alright, and then soalan sebenarnya nak apa tadi? Dia nak n. Okay, so that's why kita kena tulis n yang ini. Okay, so bila ada n ni sebenarnya this is from the definition. Okay, so awak define the modulus positif 1, negatif 1. Okay, so dia mesti ada combination. Dia n ke dia o. Right, so sebab tu dia wajib, compulsory. Okay, and then barulah bawa dia ke bawah. Sebenarnya awak nak cari apa? You want to find the intersection part. Okay, so this one, dia akan follow je daripada apa awak punya interval dekat sini. Kalau betul awak punya bracket open dengan close tu, then betul lah awak punya circle dekat sini, dense or empty circle. Okay, so from here, apa yang kita boleh buat lagi? Okay, so kita nak cari n kan, kita nak cari intersection. So I think intersection, most of you has little to no problem at all. Okay, so dia senang sebab intersect kita literally as what the name given is, intersection, something yang bertembung, yang intersect with each other. So apa yang ada pada warna hijau ada juga pada warna purple. That is what we take. Okay, so bila tengok dekat sini, saya dah shadekan the region. This is the first region that I have. This is the second region that I have. Okay, so saya biasanya akan tulis region yang pertama dulu. So let me use highlighter. Okay, so saya buat region yang pertama.
dekat sini. Okay, so kenapa dia close bracket? Kenapa dekat negative 6 ni close bracket? Sebab dekat sini, sama pula warna dia. Warna purple lah. Tak nak. Ni. Sebab dekat sini ada, dekat sini pun ada. So, dia kira ada. Saya warnakan. Okay. So, that's why dia jadi close bracket. Okay. So, dekat yang ni, tengok region yang kedua. Let me highlight it by using this color. This one. Okay, saya letak dekat sini. Okay, so I have, kat atas ni ada kosong. Dekat bawah pun ada kosong. So, ada. That's why dia jadi close bracket. Settle. Okay. So, kenapa yang ini kita tak ambil? Memang dia bertembung. Tapi bertembung hanya pada number line kat situ je. So, the empty circle maksudnya negatif 1 tu tak sampai pun. Dia tak menyentuh pun. Okay. So, untuk yang line warna hijau tu, maybe dia stop dekat negatif 0.999999 bla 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 bla. Okay, untuk yang warna purple tu dia hanya sampai negatif 1.0000000. Suka hati aku je. 0.00001. Contoh, dia tak sampai pun negatif 1. Okay, so that's why dekat sini dia tidak intersect. Sebab yang hijau ni tak sampai pun negatif 1 daripada kanan. Okay, contohlah ni 1 kan. Mana saya buat? Saya buat macam ni. Okay, so contohlah ini 1 dekat sini. So, yang warna hijau tu, dia daripada sana kat sini, dia stop kat sini. Okay. So, yang warna purple tu, dia daripada sana, dia stop kat sini. Dia tak sampai pun 1 tu. Hampir nak sampai, tapi tak sampai. So, that's why lah dia tak intersect. Okay, so yang ini dia tak termasuk dalam intersection region. Okay, so settle. So soalan ni dia minta solution set tau. So if this question specifically asks you for a solution set, you need to give your answer only in solution set. You don't give your answer in both form. Okay, so macam dalam saya buat ni, saya bagi dalam 2 bentuk kan. So contohlah dia ada 5 markah. Awak dapat 5 sampai sini. Dipatah balik ke atas ni, tolak 1. So dapat 5. Okay, sebab nak cakapnya, like, you don't understand pun what the question want. Like, if you don't read it properly, you don't do what the instruction asks you to do. Okay, so that's why dia tolak markah balik lah. So, kalau dia minta solution set, bagi solution set. Kalau dia minta interval form, bagi dalam bentuk interval form. Gitu. Okay. Okay, so let's continue with question number 16. Okay, so this question number 16 involve case where we have modulus on both sides. Alhamdulillah. So, kita ada absolute values dekat kedua-dua belah lah, kiri dan kanan. Okay, so this is the only case where you need to square both sides. So, kita guna SBS untuk kedua-dua, untuk case ini sahaja. Okay, so memang dia dah specifically mention over here. So, you need to use squaring both sides. Okay, so bila kita squarekan both sides, saya rasa soalan ni kita tak ada masalah sangat. So, squaring both sides, letak je square kat kedua-dua belah. Right, and then you have this one and this one, and then we just expand it. Okay, so saya buat cara yang cepat sikit, in which saya tak expand dia satu-satu. Saya terus tulis apa yang saya dapat. Okay, if you are not familiar with this method, okay, so buat satu-satu. Okay, jangan tinggal step, because kita biasanya akan ada careless. Okay, so you just write every steps all the way. Okay, so maksud saya every steps all the way tu adalah, okay, so you tambahkan satu step dekat sini. Let me bring this down. Wait. Okay, so awak tambah kat sini 2x minus 5 times itself less than 10 minus 3x times itself. Okay, and then just expandkan sahaja. Okay, so expand satu-satu. Contohnya yang ini, expand dengan this one, awak dapat 4 x square
And then expand lagi yang ni. You get minus 10x. Lepas tu expand je lagi sampailah dapat like this. Okay, this is what you are supposed to get lah. Okay, so untuk elakkan careless, if you are not so confident, if you are not that familiar with expanding tanpa nampak, okay, so buat satu-satu, buat macam ni. Okay, kalau tak dah mahir, then tak perlu, terus je yang ni. Alright, so bila kita dah sampai this step, this level, okay, so kita nak bring everything to the left hand side. Okay, sebab dia quadratic, so quadratic macam tu lah, memang we need to bring everything on the left hand side, rearrange it back. Okay, and then kita nak pastikan x square kita ni sekarang dia adalah negatif, and in the simplest form ever. Kalau awak tengok dekat sini, dia ada negatif dan dia ada 5. Okay, 5 ada dekat sini and ada juga dekat sini. So awak terus je bahagikan dia dengan negatif 5. Okay, kalaulah contohnya awak bahagikan dia dengan negatif sahaja, so you are still gonna have 5x square minus 40x plus 75, in which you can simplify them further. Kita boleh simplifikan lagi before kita tekan masuk dalam calculator. Okay, sebab apa? Sebab kalau awak tekan calculator terus, this value, and this value, it's still gonna give you this value. Tapi dia tak tepat. Awak kehilangan satu step. Okay, awak kehilangan satu faktor dekat situ. And macam mana awak boleh hilangkan benda tu? Sepatutnya kena tunjuk cara tu. Okay, so dekat sini, bila tulis roots, when you write roots, it needs to have subject. Dia kena ada subject x equal to something. Okay, so dekat sini kita assume sebenarnya, we are assuming dia equal to 0. Why we assume? Because we want to find the root. Okay, memang dia tak sama. Dia tak ada equal sign pun dekat sini. Dekat sini there is no equal sign. So kenapa nak kena buat equal dekat sini? Okay, so equal dia ni, equal dekat sini dengan equal dekat sini, dia tak ada kaitan sangat pun. Okay, so it's just that in order for us to find the roots, you need to let it equal to 0 first. Barulah dapat root kita. Okay, kenapa nak kena cari root susah-susah pula? Sebab nak masukkan dalam table lah. Okay, so nak masukkan dalam table, so that's why kita kena cari root. Okay, so this one dia straightforward je. Di greater, ambil terus dalam jawapan. Okay, kat sini lagi sekali soalan minta dalam interval form. So bila dia nak interval form, bagi dalam interval form je, tak payah nak rajin sangat. Hilangkan markah awak tu. Ni, kalau awak buat yang bawah ni, itu hilang markah satu. Okay, so baca soalan betul-betul. Read the question carefully before you can answer. Alright, pastikan awak faham dulu betul-betul. Baca semuanya sampai jumpa titik. Set up. Okay. Oh, habis. That's all. Right, so itu sahaja. Saya dah habis bincang 13, 14, 15 and 16. Okay, just one part for each question. If you are still having problems with any of the parts, please let me know, or your current lecturer know. Okay, tolong tanya. Jangan diam sahaja sampai exam. Right, so masa tu awak dah tak sempat dah nak study daripada awal. Okay, banyak lagi benda lain yang awak kena kejar. Chapter awal supposed to be easier. Okay, so compared to the latter chapter, that chapter is supposed to be harder than the one awak tengah belajar ni. So awak kena faham this concepts betul-betul. Awak kena score, kena ada dalam tangan. Tanyalah apa-apa, awak patutnya boleh jawab. Okay, so sebab awak nak kena guna masa yang lain tu untuk awak fahamkan the latter chapter yang lebih susah, lebih complicated. Okay, so that's it. Let's recap this one. Okay, so kita dalam chapter 2 we learn about 3 things. So you learn about equations 2.1, 2.2 inequalities, 2.3 absolute values. Okay, so in 2.1 equations kita belajar indices, surds dengan logarithms. Okay, so saya tak akan explain balik macam mana kita nak cari nilai x, surds, logarithms, all the properties semua tu, study balik. Okay, so saya nak fokus kepada rechecking punya part. So in among these 3 type of equations, there are only 2 equations that you need to do recheck. So the first one is surds, the second one is logarithms. You don't have to do recheck for indices. These 2 only. Okay, so nak recheck tu recheck kat mana? Recheck pada equation yang paling asal, original equation.
Ya Allah, tergerak pula. Okay, tak apa. Awak faham sendiri. So, we need to recheck at original equation. Okay, and then let's go to inequalities. So, dalam inequalities, you learn about 3 types of inequalities. So, the first one is linear, and then you learn about quadratic, lastly, rational. Okay, so number line hanya digunakan pada linear. Bukan hanya digunakan. Sorry, linear hanya guna number line sahaja. Okay, but number line, dia akan pergi kepada semua tempat. Okay, mengikut keperluan. Right? Kalau awak dah faham, if you can straight away see the region of your answer, you don't have to do the number line. If let's say you are having problem, always do a number line. Number line buatkan awak nampak lagi clear sebenarnya kawasan yang awak nak tu. Okay, so number line saya tulis dekat sini, dia boleh pergi dekat 3-3. Okay, and then for quadratic, ada 2 method. So, table of sign ataupun graphical method. Okay, so awak boleh guna dua-dua. Hari tu saya rasa saya ada mention yang not all case of quadratic can use graph. But now, I think that all cases can. Yeah, I think so. If you are having doubt, soalan, boleh tanya saya balik. Nanti saya clarifikan balik ke awak. Okay, so we can use table of sign, we can use graph. Okay, so apa yang kita nak kena pastikan before using these 2 types of solution, these 2 types of method is quadratic kita tu kena dalam simplest form, and dia punya x square tu kena negative. Okay, so barulah boleh guna these 2. Okay, and then for rational inequality, ada satu saja cara, which is table of sign. Okay, and then remember untuk yang bahagian denominator, dia tak boleh sama dengan kosong. Denominator cannot 0. Ya ampun. Denominator cannot be equal to 0. Okay, so that's it for inequalities. And then for absolute values pula. So absolute values, kita ada 2 definition. So this is the first one. Okay, so awak akan ada modulus of x is equal to x square. And then you have square root outside. Okay, so the second one you have basic definition. So satu positif, satu negatif. Okay, kalau lah contohnya dekat sini negatif kan. So dekat sini jadi negatif lah sebab dia salin je balik. So dekat sini negatif dia jadi positif. And then kat sini pun nanti akan berubah. Okay, yang tu awak kena fahamkan balik macam mana. Saya dah ajar dari tu. Okay, and then so absolute value dia terbahagi kepada 2. So you have equations and then you have inequalities. So equations kita ada 1, 2, 3 types. Okay, so type yang ketiga tidak. Oh, ada lagi satu sebenarnya. Kalau lah contohnya ada macam ni. Contoh macam ni. So dia modulus and then you have constant kat sini. Okay, so awak kena tahu juga ada satu case sahaja in this absolute equations that you need to do recheck. Okay, so the only case is yang ini. Yang ada rational dekat sebelah kanan. Okay, so yang ni tak perlu, this one tak perlu, this one tak perlu. Okay, so you need to remember absolute value, satu je kata kunci dia. Awak kena jadikan absolute tu sahaja dekat sebelah kiri. Only absolute dekat sebelah kiri. Only absolute on left hand side and positive. Dia mesti positif. Saya tak nak depan absolute tu negatif. Jadikan dia positif juga. Okay, kita nak absolute sahaja belah kiri and dia mesti positif. Okay, so tengok bentuk-bentuk ni semua positif dan semuanya adalah di sebelah kiri. Okay, and then inequality pun sama. Semua adalah positif and semua dekat sebelah kiri. Okay, so fokus dekat equations, awak kena recheck hanya bila awak ada linear dekat right hand side awak. Okay, so awak rearrange everything and then awak tengok dekat mana, awak tengok dekat dia tu
bila dah rearrange, bila dah jadikan belah kiri tu only modulus and positive, belah kanan awak tu apa? Kalau linear kena recheck, kalau bukan linear tak perlu recheck. Okay, and then lastly for inequalities, kita ada 4 case, 1, 2, 3, 4 kan. So hanya satu case sahaja. Kejap, yang the first one tu kita boleh tambah. So dia ataupun dalam bentuk constant sahaja dekat sebelah kanan. Okay, constant per linear. Okay, so hanya satu sahaja case yang kita akan squarekan both sides, which is this one. The only case yang kita squarekan both sides. Okay, sama juga macam dekat equation, this is the only case that you need to square it both sides. Yang lain guna basic definition je, senang. Okay, so basic definition macam mana? Yang ni lah yang saya ajar awak tadi. Okay, letak je satu tu positif, satu tu negatif. Okay. Alright. Mana lagi ya? Tu je kot. Okay, so inequality, untuk inequality you don't have to recheck. Inequality tak perlu recheck, dia ada range of answer. Okay, kalau range of answer awak tu betul, so sepatutnya dia satisfy balik the inequality yang awak ada tu. Okay, so contohlah inequality tu cakap dia greater than 0. Inequality tu cakap greater than 0. So in order, contohlah awak nak juga recheck kan. So awak masukkan balik value yang awak dapat tu, masukkan balik dalam expression dekat sebelah sini, dia sepatutnya mesti greater than 0. Kalau dia less than 0, maksudnya range awak silap. Okay, but normally we don't do recheck for inequality. Kita memang tak buat recheck untuk inequality. Okay, kalau awak buat juga and tersilap, maksudnya range awak salah lah. Okay, so kita buat recheck untuk equation sebab ada certain value yang kita kena reject. Dia jadi tak valid bila kita masukkan balik. Okay, so that's it for the recapping, the conclusion for chapter 2. Okay, so saya patah balik kepada chapter 1. Okay, so most of you are still having problems with union, with intersection, with number line, the dense circle, empty circle, etc. Okay, so let's take a look at the first one dulu. Simplify each of the following. So we have negative 4 sampai 5. Unionkan dengan 3 sampai 7. Okay, so before that saya nak masukkan dulu all the numbers yang terlibat. Okay, so the smallest number that I have is negative 4. And then I have 3, 5 and 7. Okay, so untuk yang warna hijau dulu saya buat. Okay, so dia adalah open bracket, open bracket. So bila open bracket maksudnya dia adalah empty circle. Tidak termasuk the value yang dekat situ tu, it's not included. Okay, so dia start from negative 4, open bracket. So empty circle and it stops at 5. Open as well, empty circle as well. So just gariskan sahaja, settle. Okay, and then for the purple one, dia adalah close bracket dekat 3. So bila close bracket dekat 3, maksudnya dia dense circle, it has color. And then it close bracket as well at 7. So dia color juga warna purple. Ikutlah kalau awak tu warna apa. Kalau saya warna purple. Saya tahu. Okay, so dia nak apa? Dia nak union. So here, over here is union. So union kita ambil je semua yang ada. Hijau ada, kita ambil. Purple ada, kita ambil. Kita combine kan everything. Okay, so tengok dekat warna hijau, dia daripada mana? Negative 4. Okay, sampai mana? Sampai 5. Okay, buat dulu dot macam tu. Okay, tengok warna purple pula. So, purple start dekat mana? So, purple start dekat 3. And then, dia pergi sampai mana? Dia pergi sampai 7. Okay, so sekarang kita shadekan semua kawasan yang terkepung. Masuk kawasan terkepung, kat sini, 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 sini. Dapat satu kepungan. Okay, so kat sini. Okay, kalau ikutkan yang ini dia terkepung dekat sini, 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 sini. Okay, and then ada lagi kat belakang tu ni, dia terkepung oleh satu rectangle yang besar. Okay, saya colourkan bagi awak nampak. Okay, so bila kita tengok dekat sini, kita nak tulis jawapan kita, union. Okay, so kita tengok dulu yang belah kiri ni. Okay, and then tengok yang belah kanan. Okay, so saya nak sambung terus. Okay, so bila negative 4, jawapan awak, okay, it starts with negative 4.
So kenapa open bracket? Sebab kat sini empty circle. Okay, so negative 4 open bracket. And then dia nak pergi sampai mana? Okay, so let's say lah awak cakap dia pergi sampai 3. Okay, so sampai 3 ni, dia warna dia close dengan close kat sini. So dia ada warna dekat sini, and dekat sini dia lalu je, dia lintas je 3. So maksudnya 3 tu termasuk. So you don't have to stop it at 3. Tak perlu nak berhentikan dekat 3. Sambung je lagi. Okay, so dia pergi sampai mana? Dia pergi sampai 7. Dekat sini dia stop. Kat belakang ni dah tak ada dah. So dia stop dekat 7. So maksudnya negatif 4 sampai 7 lah awak punya jawapan, dan dia close. So kenapa dia close? Sebab dekat sini empty circle. Sorry, dense circle. Settle. Okay, that's it for union. Okay, now for the intersection part pula. So soalan yang sama sekarang, tapi dia minta intersection. So my numbers are negative 4, 3, 5, 7. Kejap let me copy this one. Tak nak lah, malas. Okay, so kita buat balik lagi sekali. So warna hijau adalah daripada negatif 4 sampai 5. And then warna purple daripada 3 sampai 7. Buat cantik-cantik tau. Saya punya buruk sikit. Okay, so dia nak intersection. Intersection yang intersect with each other. Yang ada dekat hijau dan juga purple. Ada pada kedua-duanya. Okay, so mana yang ada dekat kedua-duanya? So dekat sini dia start, and then berhenti kat sini. So kita shadekan saja that region. Okay, and then kita nak tulis jawapan. So awak tengok dulu dekat sini dia start dekat 3. So dekat sini ada, dia langgar kan. So bila langgar maksudnya 3 tu sentuh. 3 tu ada dalam nilai dia. And then kat sini pun dia start dekat pada 3 dan termasuk. So dia mestilah close bracket. Okay, and then kita tengok dia stop dekat mana. So dekat sini dia stop. This one ada, this one tiada. For intersection dia dikira tiada. So bila tiada, dia jadi empty circle just like that. Okay. Alright, settled. So for the last one, last example, for the first question, so kita ada 2 solution set. So saya saja nak pelbagaikan. So yang ini dalam bentuk solution set, this one dalam bentuk interval form. Okay, so kita buat warna hijau dulu. Okay, tengok number yang terlibat. What are the number that involved in this operation? So the first one is 4. Sekejap soalan saya ni tergantung. Sorry, 5. Okay, so saya letak 5. Sorry, letak 4 dekat tengah. Kenapa tak saya letak 4 kat tengah kan? Okay, so saya letak 4 dekat situ. Okay, and then dekat sini dia cakap dia daripada negatif 1. Sorry, dia cakap X kita ni in between negatif 1 sampai 5. Okay, so contohlah negatif 1 dekat sini, 5 dekat sini. So for the purple one, dia daripada sini sampai sini je lah. Tapi dia kata dia Z. What is Z? Z, I believe it's integer. So integer, something yang nombor bulat, and it can be negative as well. Okay, so maksudnya nilai kita for the purple one tu, dia adalah element. Okay, so element sebenarnya dia macam ni je. So X, so kalau ikutkan daripada negatif 1 sampai 5, and dia adalah Z, dia adalah integer, nombor bulat yang negatif, and dia adalah included dekat sini kan. So maksudnya negatif 1 termasuk, and then we have 0, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, dah. Betul kan? Integer ada lah nombor bulat yang negatif. Okay, bisa awak ni lupa. Whole number is just something. Wait. Okay, betul guys. Saya terlupa. Right, so betul lah tu integer dia negative number boleh, dan dia whole number. Nombor bulat. 0, 1, 2, 3, 4, 5, negatif 1, bla bla bla. Okay, so kita
kita punya yang warna purple ni sekarang adalah yang bawah ini. So, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elemen. Okay, so awak kena masukkan ke semua nombor ini di dalam awak punya number line. So, you have 4, 5. Okay, so saya gerakkan dia ke kanan. Alhamdulillah. Then I have 3, 2, 1, 0, -1. Okay, untuk warna hijau. Okay, kita buat dulu warna hijau. So, warna hijau ni, dia daripada, dia X is less than or equal to 4. So, dia pergi ke sebelah kiri. And yang terakhir sekali nombor dia adalah 4. So, dekat 4 ni awak buat bulat berwarna. Kenapa? Sebab dia ada equal sign. Here. Sorry. It's here. Oh my god. Here ada equal sign. Okay, so dia pergi ke sebelah kiri. Okay, and then for the purple one, okay, so because it's just an element, you don't need to do line. Awak buat dia dot, dot, dot sahaja. So, dia dekat -1, dia dekat 0, dekat 1, 2, 3, 4, dan juga 5. Okay, so dia kata dia nak intersection sekarang ni. This one, dia nak intersection. So, awak kena cari mana yang intersect. Okay, so kalau tengok dekat yang line tu dan dekat yang purple tu, so yang ini intersect dengan ini. Ini dengan ni. This one, this one. Yang ini tak ada kawan, biar dia seorang-seorang. Okay, so jawapan awak adalah element of -1, 0, 1, 2, 3 and 4. That's it, your answer. Okay, itulah kawasan yang bertindih. Yang ini ada -1, yang ini ada -1. So, dia dikira ada. Okay, ini ada kosong. This one pun ada kosong. Dia langgar kosong tu. Maksudnya dia sentuh kosong tu termasuk. Ada. Okay, so itu jawapan awak. Alright, so next one. Let's find the intersection region and union region. Okay, so tengok example number 2. Okay, so from this number line, let's find the intersection region. So intersection region, obviously something that is intersect with each other. Both need to be having the same thing. Okay, so yang pertama sekali, dia ada kat sini dengan dekat sini. Okay, adakah itu sahaja? Tidak, belah kanan pun ada lagi. So, mana yang bertembung lagi? Kat sini bertembung sampai dekat sini. Dan saya sepatutnya buat dotted line. Let's not make you confused, shall we? Dotted line ataupun garis putus-putus macam ni. Ting, ting, ting. Okay, now let's shade it. Shade. Okay, so bila dah shade, tulislah dia punya jawapan apa. Saya tinggalkan ni sebagai awak punya homework lah. Taklah homework pun. Cuba fikir sendiri. Based on saya punya explanation tadi. Okay, so the next one is union region. Okay, so kawasan yang mana ada hijau ada, purple ada, ambil saja. Okay, semua yang bawah line warna hijau dan bawah line purple kita. Okay, so bila tengok dekat warna hijau, so hijau ada dekat sini, dia stop dekat sini. Okay, saya tarik je sampai bawah. Okay, and then yang ini, dia ada dekat sini, dia habis dekat sini. Okay, ada tak lagi yang mana-mana yang tertinggal? Ada, which is yang ini. Ini awak tak includekan lagi. Okay, so yang itu adalah daripada sini sampai sini. Okay, nampak tak kenapa saya buat dia macam tu? Saya buat yang warna hijau tu dekat tepi ini. Yang warna purple saya buat dekat sini. Okay, so ada sebabnya. Okay, sebab yang ini dia memang dia bulat kosong, tapi dia tak sentuh -1. I've explained this example to you before this by using different number. I think it's the same number. Okay, so dia tak termasuk pun sebenarnya. Okay, so union kita akan ambil everything below our number line, the one that is being closed, being caged by the line. Okay, so yang ini dengan yang ini dia tertutup. Okay, so let's shade this area first. Let's shade it first. Okay, ada tak lagi kawasan yang tertutup? Ada. So yang ini tertutup dengan ini. Okay, so colourkan lagi.
Okay, nampak tak? Saya saja sambungkan dia. Sebab dia bertembung. Dia ambil je semua tu. Okay, ada tak lagi kawasan yang kita ada? Okay, so tengok yang belah kanan ni pula ada. So we have this one, big. Yang ini. So saya ambil semua. Okay, so jawapan awak sepatutnya adalah daripada negative infinity. Okay, negative infinity, and then dia pergi sampai sini, dia berhenti tak? Tidak, sebab dua-dua ni ada. Dan dia sambung lagi sampai sini. Dia berhenti tak sekarang? Yes, dia berhenti. Okay, sebab kenapa dia berhenti? Sebab dia tak termasuk negative 1. Dia tak ada negative 1 dekat dua-dua ni. So, dia kena berhenti. So, bila ini tak ada, this one tak ada, dia dikira sebagai tak ada lah. Okay, so you need to stop at negative 1. Okay, and then yang belah kanan ni pula, dia sambung balik daripada negative 1, dan dia terus pergi sini. Dia berhenti tak dekat kosong? Tidak, sebab kat sini ada, kat sini ada. Dia sambung lagi sampai positive infinity. So, you have negative 1 up until positive infinity. Okay, and then just put union kat tengah-tengah. Settle. Okay, so last example. Yes, finally. Alright, last example. Okay, so tengok dulu warna purple. So, dia start daripada 0, buat line ke bawah, and then dia berhenti dekat sini. So, saya letak dia dekat before bulat tu berakhir. Okay, and then untuk warna hijau, dia dekat sini sampai sini. Okay, so let's color. Let's shade the area. This one. Yang pertama. Satu. Okay, and then yang warna hijau tu yang kat sini. Okay, so kenapa saya tak tembungkan dia dekat tengah ni? Okay, sama juga explanation dia. Sebab dua-dua ni tak ada. This one tak ada, this one tak ada. So, dia dikira tiada. Right, so you need to stop it at 1. Your answer is from 0 up until 1, stop. And then continue from 1 up until 6/5. That is gonna be it. Itu sahaja. Okay, so that's it from me, your lecturer, Miss Afina. Right, if you do have any question, don't worry, you can always ask me, or you can also ask your current lecturer. Okay, tanya kawan-kawan awak. Okay, I'm still in KML if you do have questions to ask me. Okay, tapi saya nak galakkan awak untuk tanya awak punya lecturer sekarang, sebab dia yang akan ajar awak. Cara dia maybe beza sikit daripada cara saya. So, maybe cara awak faham tu beza sikit daripada cara faham saya. But it's okay. You can always ask me kalau awak ada apa-apa soalan. Saya tak larang. Okay, je. Alright? In fact, you are more than welcome to ask me questions. Because I love questions so much. Okay? So, itu sahaja daripada saya. Thank you guys for the 3 weeks. I'll see you when I see you. Tolong tegur saya dekat tepi jalan. I might not remember your face and your name, but I think you remember me. Okay, so that's it. Bye bye guys.